Okay, hari ni cuti untuk menemani Bonsu ke Seksyen 18 ambil result SPM. So semoga mendapat result yang dicita-citakan. Janji matematik lulus. Sekarang ni kita melempasi ni sekolah lama Pia, Syah Bandaraya. Pusing video ni. Tak boleh. Nak tukar nak. Kena off. Okay. Lagi satu. Kita baru melepasi Syah Bandaraya, sekolah Bonsu daripada form 1 sampai form 3 sebelum dipindahkan oleh mak dia ke Seksyen 18. Why so jam today? Aku nak pergi Syah Mudin. Sikit.